Okay, bila on dia ada keluar logo Comica. Hai guys, Assalamualaikum. Welcome back to OD channel. Okay, korang semua apa khabar? Aku harap korang semua sihat-sihat je lah, okay? Lagi sekali aku punya backlight bertukar lagi lampu. Kali ni aku buat warna purple pula. Okay, so macam mana? Cantik ke tak aku punya backlight? Hari ni sebenarnya aku nak buat satu review produk. Okay, aku ada dapat produk daripada Pixel. Okay, dia ada hantar kat aku produk daripada Comica, iaitu wireless microphone. Aku excited gila nak cuba Comica mic ni sebab sekarang ni aku guna microphone yang ada wire macam ni. Aku sambung dekat kamera aku. Sebab korang tahulah kalau wire ni dia macam tak kemas sikit kan. So aku excited gila nak guna wireless microphone daripada Comica ni. Yang aku dapat ni adalah Comica Boom XD D1. Aku tak sabar nak try, nak tengok function dia macam mana. Sure memang best gila. Ini adalah first time aku nak guna wireless mic. Jom kita sama-sama unboxing Comica mic Boom XD ni. Okay guys, ini dia Comica Boom XD D1. Jom kita buka dulu dia punya plastik dia. Okey, ini adalah bahagian depan kotak dia. Dia tulis Comica Professional Audio Equipment. Okey, ini adalah wireless mic tu. Set yang aku dapat ni adalah Boom XD D1. So kita tengok kat keliling dia ada apa. Kat tepi dia tak ada apa-apa. Okay, ini bahagian belakang dia. Dekat belakang ni semua dia ada tulis features untuk mikrofon ni. 2.4G digital wireless, broadcasting quality audio. So ada macam-macam details dia ada semua dekat sini. Jom kita try buka dulu. Tengok dekat dalam dia macam mana. Macam mana pula nak buka dia ni? Tolak. Okey, tolak dulu. Okey. Ini dia. Dekat depan dia ada tulis Comica. Nampak dia ada shining sikit. So, kita buka dia. Okey. Okey, ni dia belah dalam dia. Dia ada receiver dan juga transmitter. Yang ni kita letak tepi dulu. Selain tu dalam dia ada user manual guide. Kita try buka tengok kat dalam. Warranty dan juga user manual guide ni korang boleh baca lah dekat dalam ni. Ok guys, dia bukan boleh guna untuk kamera je, dan sebenarnya dia boleh juga guna dekat phone. Dalam dia ada macam keluarkan SIM card tu. Ok, tapi ni bukan untuk keluarkan SIM card. Ok, ini adalah untuk reset pin, untuk reset dekat microphone ni. Ok, so belah dalam dia kita try tengok. Charging cable dia gunakan USB Type-C. Okey, ini adalah 3.5mm TRS to TRS audio output cable. Kat sini dia tulis untuk Sony, Panasonic, Fujifilm dan juga yang lain-lain. Susah pula buka. Ni adalah 3.5mm TRS to TRS audio output cable untuk Canon, Nikon dan juga lain-lain. Okey, ini boleh guna dekat smartphone. 3.5mm TRS to TRS audio cable for smartphone. Dia tulis kat sini untuk smartphone. Kalau untuk iPhone, korang kena ada guna dia punya converter jugalah. Okey, ini adalah kabel mikrofon 3.5mm juga, dan dia ada juga clip untuk clip dekat baju ke dekat tudung. So kita akan try kejap lagi. Wind muff ataupun ada orang panggil dead cat, itu adalah barang-barang yang ada dekat dalam kotak dia lah. Ini adalah mikrofon dia, satu adalah receiver dan juga lagi satu adalah transmitter. Kita tengok dulu yang receiver ni. Dia punya design warna hitam, aku suka warna hitam dia, memang lawa gila. Dekat depan ni dia tulis brand dia Comica Boom XD. Dekat bahagian depan ni pun dia punya design cantik, dan dekat belah depan ni ada monitor ataupun screen kecil. Okay, belah tepi tempat cocok reset pin tadi tu, dan ada 3 button dekat sini untuk on off. Lepas tu dia ada control button untuk channel A dan juga channel B. And then dekat belah atas dia ada monitoring port dan juga audio port. Belah tepi dia adalah USB-C charging port tu, dan belah belakang dia ada clip untuk kita clip dekat baju. Okey, lagi satu adalah transmitter. Untuk transmitter dia punya screen dekat belah bawah. Belah kiri sekali ni locking mic, dan ini adalah internal mic dia untuk power on off, dan bawah ni adalah untuk pairing button. Di sebelah sini charging port dan juga untuk reset pin cocok kat sini, dan dekat belah belakang ni untuk kita clip lah. Yang aku dapat ni D1, dia ada satu transmitter dan juga satu receiver, dan dia ada juga yang ada 2 transmitter, ada macam-macam jenis lah. Ataupun aku akan share link dekat bawah nanti, korang boleh tengok dekat description. Jom kita sama-sama tengok sama ada best ke tak wireless mic ni. Okay guys, ini wireless mic dia tu, ini transmitter dan juga ini receiver. So macam aku cakap dengan korang tadi, size dia memang tak besar dan sebenarnya dia ringan je. Kita try on dulu. Aku try on transmitter. Okay, bila on dia ada keluar logo Comica, power dan info-info yang lain dekat situ. Aku try on kan pula receiver. Okay, dia keluar logo Comica, dan sama juga dekat screen dia tu ada keluar information. Okay, bila korang on je sebenarnya dia dah automatic pairing. Okay, macam aku ni ada satu je transmitter. Kalau aku ada 2 transmitter, so channel A dengan B dia akan function. Disebabkan aku ada satu je, dia function satu je. Yang aku pakai sekarang ni adalah mic yang sebelum-sebelum ni aku pakai. So aku nak try pakai mic yang baru ni. Okay, sekarang ada mic aku pakai internal mic dekat Sony RX 100.
Okay, sekarang aku dah cocok wireless mic tu. So macam mana sound dia, okay ke tak? Alright, aku just cakap dekat sini je sebab sini ada mic. Macam mana, clear ke tak suara? Okay, wireless mic ni memang sangat-sangat berguna bagi siapa yang nak buat interview ke ataupun nak buat apa-apa je, memang senang sebab dia wireless. Untuk korang buat konten, so korang boleh clip juga dekat korang punya baju ni. Tapi kalau korang rasa clip ni macam mengganggu sangat, so korang boleh gunakan wire ni. Just cocokkan wire dekat sini dan korang boleh cakap guna mic ni. Jom kita try. Cocokkan je kat sini. Tak payah pegang yang ni, korang boleh terus cakap dekat sini. Okay, testing 1, 2, 3. Korang boleh juga clip dekat baju sini. Transmitter ni tak nampak lah, korang boleh simpan dia dalam poket pakai wire macam ni je. And then kalau nak lagi kemas, korang boleh letak wire ni dekat dalam baju korang. And then korang simpan wire tu kat dalam baju, so dia nampak kemas. Dan transmitter ni korang boleh letak dekat dalam poket. Okay, bila korang dah sorokkan wire dia dekat dalam baju dan transmitter korang simpan dalam poket, so akan nampak lagi kemas lah. Bagi kaum perempuan yang bertudung pun tak ada masalah, korang boleh clip dekat tudung korang. So boleh sorok wire tu dekat dalam tudung, so akan nampak lagi kemas. Okay, aku nak bagi tahu, korang perasan tak dekat transmitter dia ni, dia ada clip tu kan. Korang bayangkan transmitter ni korang letak dekat dalam poket, and then kadang-kadang dia akan bergerak dekat dalam poket kan, ataupun berlaga dengan poket seluar. Function clip ni sebenarnya nak elakkan daripada mikrofon jack ni terkeluar ataupun tercabut sikit. Dia akan ada gangguan dekat mikrofon tu. Dan kalau korang tak perasan, bila korang nak buat editing, nanti audio tu akan rosak, so akan spoil korang punya video tu. So ini adalah function clip dia. Bila korang nak keluarkan, korang just tarik je. Dan sebenarnya dia ketat, memang safety gila. Tarik je. Okay, itu adalah. Okay, sekarang aku pakai mikrofon direct daripada transmitter. Dengar jelas kan? Contohnya aku dekat bahagian outdoor dan aku nak buat konten, dan korang tahulah dekat surrounding korang tu kawasan yang terbuka. So dekat bahagian terbuka kadang-kadang dia akan ganggu kita punya mikrofon. Okay, sekarang aku try buka kipas dan korang bayangkan sekarang aku dekat luar akan dengar bunyi-bunyi angin semua kan. So sekarang ini adalah function untuk kita gunakan dead cat ni. Okay, yang berbulu ni, benda ni akan tapis bunyi angin lah. Okay, ini selepas aku pasang dead cat tu. So macam mana, korang ada dengar bunyi angin ke tak? Ini adalah kegunaan dead cat tu untuk elak daripada bunyi-bunyi angin tu lah. So kalau korang dekat outdoor, korang boleh pakai dead cat ni untuk selamatkan korang punya audio tu. Okay, aku nak bagi tahu korang, mikrofon sekecil ni working range dia boleh pergi sejauh 50 meter. Korang bayangkan berapa jauh dia boleh pergi, memang jauh kan. So aku tak sabar nak try nanti untuk next content. Okay, aku memang puas hati gila dengan mikrofon ni. Dah lah saiz dia kecil, senang nak bawa kat mana-mana, compact, dengan warna dia pula, warna hitam. Dah lah ringan, senang nak bawa mana-mana, boleh clip ataupun korang boleh pakai wire. Aku memang puas hati dengan mic ni. Okay guys, aku harap korang puas hati dengan aku buat unboxing dan juga review pasal wireless mic Comica Boom X D1 ni. Kalau korang nak tahu lagi details ataupun korang nak tahu harga dia, aku ada sharekan link dekat bawah daripada Lazada dan juga Shopee. So korang boleh check out kat situ harga-harga dia. So guys, terima kasih banyak-banyak sebab korang menonton aku punya vlog ni sampai habis. Jangan lupa follow aku dekat Instagram IMOD_. Jangan lupa like, subscribe dan juga sharekan aku punya vlog ni. Okay, moga kita jumpa lagi dekat next vlog guys. Bye. Assalamualaikum.